Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba bi hadihi wa istana bi sunnatihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'allahu bi'ulumihi dari surah An-Naml telah terdiri dari 13 ayat. 13 ayat yang berkait dengan mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu ayat-ayat yang diistilahkan dengan jawahir. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ardh wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Agar mereka tidak menyembahkan Allah, agar mereka tidak menyembah Allah yang mengeluarkan apa yang terpendam di langit dan juga di bumi, dan mengetahui, yakni Allah hanya mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu nyatakan. Allah tiada Tuhan yang disembah kecuali Dia, Tuhan yang mempunyai arasy yang agung, yang besar, yang agung. Tuan-tuan sekalian, ayat ini kita tidak boleh faham melainkan kita kena tengok yang sebelum, kerana disebut agar mereka tidak menyembah Allah. Ayat sebelum ayat ini menyebutkan wa zayyana lahum syaitan, dan syaitan telah menghiaskan kepada mereka amalahum, amal perbuatan mereka, yaitu kufur dan juga kufur, syirik dan juga maksiat. Jadi syaitan hiaskan itu untuk apa? Wa zayyana lahum syaitanu amalahum fasaddahum 'anis sabil. Dan syaitan telah menghiaskan untuk mereka amalan-amalan mereka, lalu syaitan memalingkan mereka dari perjalanan yang benar. Fahum la yahtadun, lalu menjadilah mereka tidak beroleh petunjuk. Kenapa syaitan buat begitu? Alla yasjudu lillah, agar mereka tidak menyembah Allah. Jadi tujuan syaitan dan musliman, dia menghiaskan, padahal perbuatan manusia itu buruk. Kufur itu satu benda yang buruk, syirik itu buruk. Tapi kenapa ramai lagi masih kufur kepada Allah, masih syirik kepada Allah, masih melakukan maksiat? Itu semua adalah daripada syaitan. Syaitan yang membisikkan ke dalam hati mereka untuk mereka merasakan apa yang mereka lakukan selama ini elok, padahal buruk. Kenapa syaitan begitu? Dia buat begitu kerana dia tak nak kita ni menyembah Allah. Alla yasjudu lillahi, kerana dia nak mereka, yakni orang-orang yang dia hasud, orang-orang yang dia bisik dengan bisikan jahat itu, kerana mereka, dia tak nak mereka menyembah Allah. Padahal manusia ini memang perlu menyembah Allah, tidak mensyirikkan Allah, tidak menyembah yang lain daripada Allah, kerana Allah saja yang mengeluarkan yukhril khab'a. Khab'a ma yasturu, ma satara, apa yang tersembunyi di samawat, di langit, apa yang tersembunyi di langit. Kata ulama, kalau dari segi rezeki, iaitu hujan. Yang hujan hanya Allah Ta'ala saja yang mengetahui, dan kadar hujan, bila hujan akan turun, dan semua itu di bawah
pentadbiran Allah Subhanahu wa taala. Dan bahkan langit ini tuan-tuan sekalian bukan saja hujan, hidayah pun datang daripada langit, Al-Quran turun daripada langit, pentadbiran malaikat pun daripada langit, wal ardi, dan juga itu sembunyi di bumi. Ditafsirkan iaitu minan nabat, pokok-pokok yang mana yang bakal tumbuh di bumi, ataupun benih-benih yang muncul, yang terbit dipanggil daripada biji-bijian yang berada di atas muka bumi. Jadi semuanya hanya Allah Ta'ala yang mengetahui. Jadi wa ya'lamu ma tukhfuna, dan juga mengetahui apa yang kamu sembunyikan, wa ma tu'linun, dan apa yang kamu nyatakan. Jadi tuan-tuan sekalian, dari segi mengenal Allah yang di sini, bila kita menyembah Allah, manusia menyembah Allah, bermakna dia menyembah Tuhan yang Maha Mengetahui. Tapi kalau dia sembah yang lain daripada Allah, maka dia sembah Tuhan yang tak tahu apa-apa, yang Tuhan yang tidak tahu, tidak mengetahui apa-apa. Bahkan Allah menegaskan kata Allah, la ilaha illallah, Allah dialah Tuhan, dialah Tuhan yang disembah, tiada Tuhan, dialah zat yang mana tiada Tuhan yang disembah. Kita dah pernah sebut sebelum ini tentang sekalian, bila kita sebut la ilaha illallah, penafian di sini bukan semata-mata penafian tiada Tuhan yang wujud. Kerana kalau sekadar menafikan tiada Tuhan yang wujud melainkan Allah, bukan saja orang Islam yang mengakui Allah sebagai Tuhan, orang Kristian pun, orang Yahudi, maknanya orang Yahudi tuan-tuan sekalian pun dia mengaku Tuhan. Kalau sekadar mengaku Tuhan itu ada, semua makhluk mengaku Tuhan ada. Jadi sebab itu kata ulama, ilah maknanya ialah al-ma'bud, la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang berhak disembah, dan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Mana sembah itu, yang berhak disembah itu, dan bukan tidak ada Tuhan yang wujud melainkan Allah. Dan tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya illallah, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbul Arsyil Azim, Tuhan yang menguasai, yang mentadbir arasy yang agung. Amman khalaqas samawati wal ard, itu ayat daripada surah 6 25 hingga 26. Kemudian ayat yang berikutnya, ayat 60, amman khalaqas samawati wal arda wa anzala lakum minas samaa'i ma'an fa'ambatna bihi hada'iqa dhata bahjah ma kana lakum an tumbitu syajaraha a ilahum Allah bal hum qaumun ya'dilun. Atau siapakah yang telah menciptakan langit dan bumi dan yang menurunkan air untuk kamu dari langit, lalu kami tumbuhkan dengan air itu kebun-kebun yang berpandangan indah. Dalam Qurannya disebut zata bahjatin, bahjah hasanin wa jamalin, yang memiliki keindahan, keelokan dan juga keindahan. Jadi Allah Subhanahu wa taala bertanya, amman khalaqas samawati wal ard, siapakah yang telah menciptakan langit dan juga bumi dan menurunkan air untuk kamu, menurunkan air untuk kamu daripada langit, lalu dengan air itu kami tumbuhkan kebun-kebun yang indah, yang kamu sekali-kali tidak mampu menumbuhkan pokoknya. Dan kamu, kata Allah, sekali-kali tidak mampu untuk menumbuhkan sebarang pokok di atas muka dunia ini. Jadi manusia ni, kalau kita perhati tentang sekalian, makhluk yang paling cerdik lah. Yang makhluk yang paling cerdik. Walaupun dia cerdik, tapi dia tak boleh nak tumbuh pokok. Pokok plastik boleh. Duk macam tu lah dulu, kini selama-lamanya.
Tuan-tuan sekalian, makhluk yang cerdik, paling cerdik tak boleh nak tumbuhkan pokok-pokok. Tapi dia boleh sembah batu yang lebih tak cerdik daripada dia. Sebab tu manusia ni habis cerdik, bodoh. Itulah tuan-tuan sekalian. Allah Ta'ala tanya kita, apakah di samping Allah ada Tuhan yang lain? Jadi sudah tentu kita akan jawab, sudah tentu Allah yang menumbuhkan, yang menciptakan, yang menumbuhkan, termasuk menumbuhkan pokok-pokok. Kalau begitu kata Allah, Ailahum Allah, apakah ada Tuhan yang selain daripada Allah yang boleh menumbuhkan, yang boleh menciptakan sebagaimana Tuhan yang kamu akui tadi? Bal hum qaumun ya'dilun. Bal ini makna menafikan. Yang sememangnya tidak ada, ya Allah, tidak ada. Memang tidak ada. Akan tetapi, walaupun hakikatnya begitu, hum qaumun ya'dilun, mereka tetap menjadi kaum yang masih menyimpang, yang masih menyimpang daripada al-haq, atau daripada jalan yang benar. Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bainal bahrayni hajizan a ilahum Allah bal aktsaruhum la ya'lamun. Atau siapakah yang telah menjadikan bumi sebagai tempat berdiam, yang qararan tempat menetap, dan yang menjadikan sungai-sungai di celah-celah, di celah-celah bumi mengalir sungai-sungai, dan yang menjadikan gunung-gunung untuk mengukuhkannya, dan yang menjadikan suatu pemisah di antara dua laut, laut masin dan juga laut tawar, laut air masin dan laut air tawar. Ini bermacam-macam tafsiran daripada ulama, kerana ayat yang berkait ini ada beberapa tempat dalam Quran. Di antara tafsirannya ialah pandangan kita, tuan-tuan sekalian, bila kita berdiri di depan laut, kita nampak laut air masin. Tapi di dalam bumi ini dia ada lautan air tawar. Yang lautan air tawar mungkin berada di bawah bumi, yang tersimpan simpanan air di bawah bumi. Kalau Allah tidak jadikan hajizah, dalam bahasa Arab kita sebut hajizan, itu fasilan, benteng di bawah sana yang memisahkan supaya air laut masin tidak bercampur dengan lautan air tawar yang berada di bawah bumi. Jadi tuan-tuan sekalian, simpanan air di bawah bumi itu tak boleh digunakan untuk manusia, oleh manusia untuk minum. Jadi apa akan berlaku? Apa yang akan berlaku? Manusia tak akan ada bekalan air bersih, tuan-tuan sekalian. Kerana air hujan itu dia turun mencurah-curah. Dia turun mencurah-curah. Kalau manusia nak siapkan pembentung pun tak boleh. Sebab itu memerlukan simpanan air dan ampangan. Sebab itu orang buat empangan. Tapi tuan-tuan sekalian, kalau kita kata tempat kita boleh buat empang, tapi kalau tempat lain, jadi sebab itu kita parti dulu waktu di Mesir dulu, kami pernah pergi ke satu tempat yang sangat jauh di dalam Mesir, sempadan dengan Libya, kawasan padang pasir. Tapi di antara tempat pengeluaran air mineral yang utama di Mesir, dipanggil Jenawa Siwa. Nama tempat pun Siwa, sempadan dengan itu. Dia dikatakan air itu dipam keluar daripada 500 meter lebih, setengah kilometer lebih simpanan air dalam itu. Mana di tengah padang pasir itu ada dipanggil apa? Empangan bawah tanah, dipam keluar. Dan air, kandungan airnya itu terlalu tinggi, dipanggil besi, kandungan besi. Lalu sebab itu dibuat proses untuk orang panggil apa? Buang kandungan besi berlebihan, baru boleh minum. Tapi penduduk tempatan di situ ada penduduk tempatan. Kemudian dia ada kesan sejarah lama, dikatakan peninggalan Zulkarnain dulu. Kawasan terpencil, sangat terpencil. Dan orang situ dia minum
dia ada satu, Allah Ta'ala siap untuk mereka tu satu macam kolam yang berlama beribu tahun dulu kolam tu. Dan mereka nak minum air tu tak boleh minum terus. Air situ. Jadi di rumah mereka tu di setiap kita kata guri ya. Tahu guri. Apa ni? Dulu tempayan besar tu. Di bawah tu mereka letakkan pelit besi. Setiap tembayan tu letakkan pelit besi. Siapa ilham kat mereka tak tahulah, tapi kata mereka daripada nenek moyang kami lagi mana kami buat macam tu. Wallahu a'lam, mana mungkinlah satu kaedah yang diilham oleh Allah untuk mereka untuk membolehkan air itu minum. Jadi tuan-tuan sekalian, maknanya di bawah bumi kita itu, wallahu a'lam, begitulah mungkin tafsirannya. Kerana Quran ni tuan-tuan sekalian, dia ada perkara-perkara yang memerlukan peredaran zaman untuk disahkan. Bukan disahkan, ini penting untuk ditemui. Kerana Quran tu memang sedia sahih dan untuk ditemui kebenaran tu. Jadi Allah Ta'ala sebut begitu. Wa ja'ala bainal bahraini hajisah, dan dialah yang menjadikan di antara dua lautan terdapat pemisah. Allah tidak sebut pun lautan air masin dan tawar, tapi sebagian ulama menyatakan dua lautan, iaitu lautan air masin dan juga lautan air tawar, ada pemisah supaya tidak bercampur. Lautan air masin pun perlu juga untuk menetralkan kekotoran-kekotoran yang dibawa daripada bumi. Kerana manusia ni kan ada buat benda kotor, sampah-sampah sarap dan sebagainya, racun-racun, kemudian dibuang dalam sungai, dibuang dalam bendang, masuk dalam sungai, jadi dibawa ke laut. Di air masin itulah yang mana menetralkan segala toksin, segala kuman-kuman dan sebagainya. Kemudian Allah Ta'ala menyebutkan lagi, apakah di samping Allah ada Tuhan yang lain? Berulang kali Allah Ta'ala tanya, apakah di samping Allah yang menciptakan tadi ni ada Tuhan yang lain yang turut menciptakan sama seperti dia? Bahkan kata Allah, sebenarnya tidak. Namun kebanyakan manusia ini tidak mengetahui. Kebanyakan manusia tidak mengetahui. Yang tadi tuan-tuan sekalian, ada yang tahu tapi masih nak menyimpang. Tapi ada di sana juga yang masih tidak mengetahui karena malas mencari kebenaran. Sebab itu dalam surah Al-Fatihah Allah Ta'ala sebut, orang yang menyimpang ni ada dua jenis. Orang yang berada jalan yang lurus, iaitu orang dikurniakan nikmat oleh Allah. Dikurniakan nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nikmat ilmu, nikmat iman, nikmat hidayah. Dan orang yang menyimpang ini iaitu al-maghdubi alaihim, orang yang dimurkai ke atas mereka, dan orang yang sesat. Bukan jalan orang yang kita minta daripada Allah, ya Allah berilah hidayah kepada kami kepada jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang Kau limpahkan nikmat iman, nikmat Islam kepada mereka, bukan jalan orang yang Engkau murkai dan bukan jalan orang yang sesat. Dari segi tafsirnya, orang yang dimurkai itu orang Yahudi, orang yang sesat orang Nasrani. Kenapa orang Yahudi dimurkai? Karena mereka tahu yang benar tapi masih menyimpang daripada kebenaran. Nabi Muhammad SAW itu sudah pun dibagi tahu oleh Allah dalam Taurat, tapi mereka masih lagi menyimpang. Ad-dhalin pula ialah orang yang sesat, iaitu orang yang tidak mau mencari kebenaran, tidak mau mencari kebenaran. Mereka membiarkan diri mereka dalam kesesatan, dalam kebodohan. Dan siapakah yang berkenankan doa orang yang dalam kesulitan? Amma yudibu muttarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard. A ilahum ma'allah qalilan ma tadhakkarun. Atau siapakah yang memperkenankan doa orang yang dalam kesulitan apabila ia berdoa kepadanya?
dan yang menghilangkan kesusahan, dan yang menjadikan kamu manusia sebagai khalifah di bumi. Ya. Apakah di samping Allah? Sudah tentu jawapannya Allah. Maka apakah di samping Allah ada Tuhan yang lain yang turut mencipta semua yang ciptaan itu, termasuk menjadikan kamu khalifah di bumi? Khalifah ni ada dua makna. Khalifah dengan makna penguasa, penguasa di bumi, pentadbir. Yang keduanya adalah generasi yang silih berganti, itu makna khalifah juga. Jadi manusia ni Allah Ta'ala jadikan sebagai dipanggil pentadbir di bumi. Dan yang keduanya Allah jadikan manusia ini sebagai generasi yang mewarisi bumi daripada zaman, daripada generasi ke generasi. Apakah di samping Allah ada Tuhan yang lain? Amat sedikitlah kamu yang mengingati, yakni yang mengambil pengajaran. Jadi tiga Allah Ta'ala sebut. Yang pertama, yang mana? Yang kaum yang berpaling daripada kebenaran. Yang kedua, kaum yang tidak mengetahui, yang membiarkan diri dalam kejahilan. Dan yang ketiganya Allah Ta'ala sebut, qalilan ma tadhakkarun, sedikit daripada kamu yang mau memerhati dan mengambil pengajaran. Jadi tuan-tuan sekalian, selepasnya Allah Ta'ala sebut ta'ala Allahu amma yusyrikun. Jadi tiga benda lah dalam hidup kita ini. Kalau kita tengok daripada ayat ini, yang kita tak boleh ada kalau tidak, apa saja kebenaran yang datang depan kita pun kita tak nampak. Yang pertama, jangan berpaling daripada jalan yang lurus. Mana kita kena tumpukan kehidupan kita ni kepada jalan yang lurus. Jadi sebab itu dalam surah Ar-Rum Allah Ta'ala menyebutkan faqim wajhaka lid-dini hanifan. Faqim makna hadapkan wajah kamu, perhatian kamu kepada agama hanifan, dalam keadaan hati kamu berpaling daripada yang lain dan hanya tulus kepada Allah Ta'ala saja. Itu satu. Jangan berpaling daripada agama yang benar. Itu satu. Yang keduanya, kalau aksarum la ya'lam, kebanyakan mereka tidak mengetahui, la ya'lamun, daripada kataan ilmu, maka kita pula tuan-tuan sekalian kena sentiasa mencari ilmu. Jangan berasa cukup dengan ilmu yang ada. Dan jangan mensia-siakan anugerah Allah Ta'ala yang terlalu hebat, iaitu akal kita. Akal kita tuan-tuan sekalian terlalu bernilai, terlalu berharga. Dikatakan kalau manusia nak buat komputer seumpama akal manusia ini, dia kena buat sebesar padang bola. Tapi Allah Ta'ala jadikan kita duduk atas kepala kita, sama dengan buah pinggang lah. Tuan-tuan tengok sekali buah pinggang. Bila manusia ni, orang kata pada buah pinggang rosak, dia terpaksa dialisis. Tengok mesin dialisis besar mana. Asal 10 orang angkat pun tak naik. Tapi Allah Ta'ala boleh jadikan buah pinggang kita ni, buah pinggang tuan-tuan sekalian ni sebiji kecil. Proses tiap hari proses. Jadi otak kita tuan-tuan sekalian, kalau sekadar bangkit pagi nak makan apa hari ni, nasi lemak apa kumpul, sekadar nak makan apa ni, orang panggil apa, roti canai ke nasi lemak, sekadar nak tengok cerita apa, nak tengok cerita, sekadar nak memahami dalam cerita itu, tuan-tuan sekalian lekeh sangat. Jadi sebab itu ada masa tuan-tuan sekalian, sebab di antara kekuatan otak kita ni ialah menghafal. Ada masa tuan-tuan sekalian hafalah Quran walaupun sikit. Ada Nabi sebut dalam hadis, man laisa fi jawfi syai'un minal Quran kabatul kharib. Orang yang dalam dirinya dan hatinya tidak ada langsung Quran, dia itu sama macam rumah yang runtuh. Rumah yang runtuh. Mana kira kita diri yang tak ada guna. Jadi semakin banyak kita hafal Quran, makna jiwa kita tu semakin subur. Dan otak kita, Imam Al-Mawardi dalam Adabud Dunya wad Din, dia kata semua yang ada pada manusia itu akan mengalami penyusutan. Dia macam kita beli kereta lah, mula-mula baru, lepas tu dia mula-mula bunyi sana bunyi sini, dia jadi lama dia panggil.
kecuali kata dia otak, akal. Semakin digunakan semakin tajam, semakin digunakan semakin tajam. Sebab itu Ibnu Abbas kata, orang yang selalu hadir berjamaah, orang yang selalu baca Quran, dia tak akan nyanyuk. InsyaAllah dia tak akan, sebab akal dia selalu digunakan semakin tajam. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, jangan putus dia panggil semayang. Sebab bila kita solat tuan-tuan sekalian, kita kena concentrate. Itu melatih otak kita untuk khusyuk, untuk baca, untuk menjaga pergerakan dan sebagainya. Tapi kalau sampai tuan-tuan kata, Ustaz, boleh tak dengan saya amal sebagainya ni, kita ni akan sentiasa sihat tubuh? Itu payahlah. Memang dah sebut dah. Manusia ini dia kontra dia panggil. Dia ada pasangan hidup mati, pasangan sihat sakit. Kalau sampai tak mau mati langsung tak payahlah. Memang tak boleh. Sampai tak mau sakit langsung, yang tu tak payahlah. Memang tak payah, tak boleh. Jadi sebab itu yang kita nak tuan-tuan sekalian, yang lebih utama sekali itu ialah kebahagiaan, kata Imam Ghazali, yang abadi dunia dan akhirat. Jadi kebahagiaan yang abadi itu yang memerlukan kepada kita sentiasa berada di jalan lurus. Yang kedua, sentiasa mengutamakan ilmu, tahu, jangan ada kejahilan. Yang ketiganya ialah tadakkarun, sentiasa mengambil peringatan. Amma yahdikum fi zulmatil barri wal bahri wa may yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatih a ilahum Allah ta'ala Allahu amma yusyrikun. Atau siapakah yang memimpin kamu dalam kegelapan, yakni ketika kegelapan di daratan, di lautan? Ulama mentafsirkan, iaitu yang menyediakan untuk kamu petunjuk-petunjuk sehingga kamu dapat berlayar di daratan, di lautan, termasuk ketika kegelapan. Orang Arab tuan-tuan sekalian, bila dia nak berlayar di lautan, pada zaman tu kompas tak ada. Tidak ada kompas tuan-tuan sekalian. Begitu juga dia nak melalui padang pasir pun tak ada kompas. Tapi dia boleh berlayar macam biasa kerana Allah Ta'ala beri bintang. Allah Ta'ala beri petunjuk melalui bintang dan juga petunjuk-petunjuk yang lain. Orang hari ini tuan-tuan sekalian, walaupun dia kata kita dah tak pakai petunjuk bintang dan sebagainya, kita pakai petunjuk daripada kompas dan sebagainya, kalau kita GPS, apa lagi orang panggil koordinat, apa panggil itu orang tunjuk teknologi, ada orang panggil apa tu, coordination dia panggil. Iyalah, tapi kita kena tanya, yang menyiapkan petunjuk-petunjuk itu adalah akal. Akal ni siapa yang jadikan? Jadi ala kulli hal tuan-tuan sekalian. Dan akal pula, dia nak pastikan petunjuk-petunjuk itu dia kena guna juga, dia panggil petunjuk-petunjuk yang ada di alam ini. Jadi tak boleh lepas juga daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang mengutuskan angin. Dan siapakah pula yang mendatangkan angin sebagai khabar gembira sebelum kedatangan rahmatnya. Di sini rahmat sini adalah hujan. Rahmat ini adalah hujan. Jadi sebab itu bila angin datang, kita tahu ada kata hujan akan turun. Apakah di samping Allah ada Tuhan yang lain? Maha tinggi Allah terhadap apa yang mereka persekutukan dengannya. Maha suci, maha tinggi ini panggil. Allah berada dalam kedudukan yang sangat tinggi untuk mereka sekutukan dengan apa-apa pun yang rendah. Yang lain semua rendah, tidak ada yang setara dengan Allah. Tidak ada setara dengan Allah untuk kamu jadikan sekutu kepada Allah, apatah lagi untuk kamu tinggalkan Allah dan menyembah benda itu saja. Amma yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa ma yarzuqukum minas sama'i wal ardh a ilahum Allah qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin.
Atau siapakah yang menciptakan manusia dari permulaannya, yang daripada mani, kemudian mengulanginya lagi apabila berlaku kebangkitan nanti. Dan siapa pula yang beri rezeki kepada kamu dari langit dan juga bumi. Rezeki daripada langit, itu hujan, dan juga bumi, tumbuh-tumbuhan. Apakah di samping Allah ada Tuhan yang lain? Katakanlah, wahai Muhammad, kepada mereka, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Tunjukkanlah burhan, tunjukkanlah bukti kebenaran kamu, jika kamu memang orang yang benar. Mana tunjukkan bukti kebenaran bahwasanya berhala yang kamu sembah itu yang menciptakan semua yang Allah Ta'ala sebut tadi. Hatu burhanakum. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Imam Ibn Rushd, dia guna mantik burhani, dia panggil. Dia beza sikit. Kalau kita kata konsep Asy'ariyah, konsep Asy'ariyah ni dia guna akal. Dia panggil mantik, dia panggil akli. Mantik akli. Maknanya guna, dia panggil apa? Akal lah. Logik, logik, mantik logik dia panggil. Mantik logik. Ibn Rushd dia tak berapa nak setuju, walaupun betul tak cukup dia kata. Dia kena guna, kita kena guna burhan. Burhan ni ialah pembuktian dengan melihat kepada pandangan. Mana bukan pustakaan lah, bukan duduk dalam pengajian saja, kemudian berfikir. Logik. Bolehkah Allah Ta'ala ni alam begini luas ini, tidak ada pencipta, yang mana kita kesimpulan-kesimpulan kita berdasarkan pada akal, tak perlu arti, tak perlu keluar untuk arti. Tapi burhan ini, mana kita tengok setiap satu. Siapa yang ciptakan bintang? Tengok, kenapa Allah Ta'ala sebut bintang? Allah Ta'ala sebut unta. Siapa yang menciptakan unta? Kenapa Allah Ta'ala bawa dengan contoh dengan unta? Mana kita perhatikan setiap satu. Itu dia panggil kaedah burhan, dia panggil. Jadi sebab itu, dengan kaedah burhan ini, orang barat dia lebih berkenan yang tu. Orang barat lebih berkenan, dia lebih yang tu. Sebab tu dia menghasilkan ilmu yang baru, dia panggil. Daripada pemerhatian itu, setiap pemerhatian itu akan menerbitkan, dia panggil, ilmu yang baru. Tapi kita ni lebih, orang panggil apa, lebih berlogik, dia panggil. Dia tidak ada sangat pembaharuan di situ. Jadi kerana itu, tuan-tuan sekalian, dalam soalan sebegini, kita sendiri pun boleh perhati, sepanjang kita mengaji ni, tak pernah habis Allah Ta'ala suruh kita perhati. Tak pernah habis, tuan-tuan sekalian. Maknanya kita orang Islam ini, untuk membaharui iman kita ini, tak cukup dengan kita mengaji kesimpulan daripada ulama tu, mana sifat 20 tu. Tak cukup, tuan-tuan sekalian. Kita kena jadi pemerhati yang sentiasa merhati. Dan itu hikmah, tuan-tuan sekalian, mungkin lah. Tapi bila dia dah jadi rutin tradisi, ibadat dari tradisi, dia dah tak ada makna, dia tidak hadir lagi. Dia panggil apa, hikmah tak hadir lagi. Semayang. Yang kita tunggu salam. Yang kita mula Allahu Akbar. Kemudian bila kita dah Allahu Akbar, kita menunggu untuk bagi salam. Dan semua yang kita baca tadi ni, kadang-kadang baca tanpa sedar. Baca Fatihah. Dah kita tak perhati lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kita tak renung lagi dah. Sebab dia dah jadi, mulut kita dah biasa. Sehingga kan, tuan-tuan sekalian, dia berlaku dekat kita. Orang tanya kita, waktu duduk antara dua sujud, cuba kamu sebut kamu baca apa. Kadang-kadang di luar sembahyang, tuan sekalian, tak ingat kita. Orang tanya kita, tak ingat. Tak apa, tunggu. Saya ingat, tapi tunggu sembahyang. Oh, ingat.
Sampai begitu. Bahkan kalau orang tanya kita, waktu kamu duduk antara dua sujud tu ada, kamu minta apa waktu tu? Kalau orang tanya tuan-tuan sekarang, minta apa waktu tu? Kalau tuan-tuan berani, tuan-tuan jawab. Tuan-tuan minta apa waktu tu? Waktu duduk antara dua sujud itu. Saya doa lah, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Apa dia yang minta berapa? Berapa yang minta? Situ. Berapa? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. 8 tuan-tuan sekalian. Tak ada yang tertinggal langsung. Tapi kita tak perasan. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, tak cukup. Kesimpulan tak cukup. Rukun sembahyang 13 perkara tuan-tuan sekalian. Tak boleh tuan-tuan sekalian. Dia tak boleh begitu. Ya. Dia kena sifat solat Nabi. Nabi buat macam mana? Dia 13 perkara. Tak masuk takbir. Takbir angkat tangan tak masuk. Yang masuk lidah, Allahu Akbar. Tapi apakah tak ada guna Nabi angkat semua telinga ataupun tentang bau? Kenapa tidak Nabi luruskan saja? Ya. Dan tak masuk dalam selang qiyam. Tapi di dada ni tak ada rukun, tidak ada. Sebab itu acuh tak acuh. Sekejap letak di pusat dan sekalian. Sejak letak ini sebagainya. Setiap yang Nabi ajar kita dengan sekalian, ada falsafah yang tersendiri. Ada tujuan yang tersendiri. Setiap bacaan, orang Melayu dia setia dengan satu. Tapi bacaan banyak. Bukan saja Subhanarabbiyal Azim. Ada Subhanarabbiyal Azim, Subhanarabbiyal Azim wa bihamdih. Ya. Dan ada lagi bacaan-bacaan yang lain. Sebenarnya ketika mana duduk antara dua sujud itu saja tuan-tuan sekalian pun ada hadis sebut Nabi hanya doa dengan Rabbighfirli saja. Ya. Rabbighfirli itu Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, ulangnya yang sama. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita mengaji sifat 20, ya mengaji, alhamdulillah tuan sekalian, hafal. Tapi di luar itu kena jadi pemerhati. Kena jadi pemerhati, sentiasa merenung. Sebab tu anda pernah sebut sebelum ni, tuan-tuan sekalian, banyak setiap bulan tuan bayar tuan-tuan sekalian estro. Ada yang ambil estro penuh 150 kat 200. Di antara channel yang tuan-tuan kena jadikan sebagai orang panggil apa? Sebagai macam ni 550. Itu dia cerita pasal alam. 550 dia cerita pasal binatang semua, kejadian Allah. 55 lagi, ada lagi 51, 52 tentang apa ni, tentang sebagainya. Yang tu sepatutnya tuan-tuan kena tengok. Bukan drama tu manusia yang mereka format dia sama aja. Ada hero, ada jahat. Ada bawang putih, ada bawang merah. Itulah dia panggil ada hantu, ada hanjebat. Sama saja tuan-tuan sekalian drama Melayu ni. Ujung sekali hero menang. Hak jahat-jahat semua dah. Orang panggil apa, masuk penjara lah apa semualah. Ini tuan-tuan sekalian, dalam channel 550 itu manusia hanya merakam saja apa yang Allah Ta'ala ciptakan. Yang tu kita kena tengok selalu, supaya kita boleh berfikir, hebatnya ciptaan Allah. Kenapa Allah Ta'ala menjadikan begitu? Kenapa Allah Ta'ala jadikan? Kumbang di padang pasir, tuan-tuan sekalian, kita tak tergambar macam mana dia cari ayam. Macam mana dia cari ayam? Tak ada ayam, tuan-tuan sekalian, tapi dia boleh hidup. Tengah malam tuan sekalian, dia tahan sungut dia. Dia tahan. Kemudian daripada ayam embun tu, merangkap ayam embun tu. Lama, memang lama. Memerlukan masa. Akhirnya timbul satu titik air dengan terus masuk dalam mulut dia. Cara dia merangkap. Cara dia merangkap. Lalu anak parti satu discovery rencana tu, ada seorang putih tu. Dia pergi satu daerah di Afrika sana yang memang hujan tak turun, tuan-tuan sekalian. Tak ada. Dia buat macam mana? Dia tiru macam tu. Dia ajak orang kampung tu buat satu, dia panggil apa, kawasan tadahan embun yang besar. Kawasan tadahan embun yang besar. Dia buat dalam bentuk kun. Bawah tu ada macam pembentungan ayam.
Tuan-tuan sekalian, bangkit pagi besok tu boleh dikatakan, kita kata 1 ton drum kita tu air penuh bawah tu. Embun turun. Kawasan tahan embun. Maknanya tuan-tuan sekalian, dia tengok kejadian Allah Ta'ala itu dan dia gunakan untuk manfaat ni bagi. Tapi kita lebih besar daripada itu lagi, kita kena tengok supaya kita sentiasa merasai kehadiran Allah Ta'ala dalam hidup kita. Tengok kebesaran Allah, kerana kita sangat-sangat memerlukan iman yang sentiasa baru, yang sentiasa bertambah. Itu tuan-tuan sekalian, kita perincikan lebih sikit sebab kita sendiri pun tertanya-tanya kenapa Allah Ta'ala sebut banyak sangat. Sebelum ni pun dah suruh dah perhatikan, ulang lagi. Sebab itu tuan-tuan sekalian, ada seorang yang terlebih cerdik di Mesir lah, orang panggil dia Mufakir ahli fikir, tak mahu sebutlah nama dia tu tuan-tuan sekalian. Dia kata kenapalah Allah Ta'ala ini dalam surah apa, Ar-Rahman, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, ulang sampai berapa, 20 berapa kali, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, nikmat Tuhan kamu yang mana satu yang nak kamu dustakan. Lepas sebut berapa, 1 atau 2 nikmat, Allah Ta'ala sebut lagi, tanya, nikmat Tuhan kamu yang mana satu kah, yang mana satu yang nak kamu dustakan. Dia kata sebut awal sekali, ujung sekali cukup lah. Dia terlebih pandai. Dia kata, mana dia tak yakin Quran walaupun dia orang Islam. Sebut awal sekali, ujung sekali. Pasal apa nak sebut sampai berpuluh kali? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kita tuan-tuan sekalian, kalau tak aja merenung, tak fikir pun kita akan tahu logik juga. Siapa nak sebut banyak-banyak kali ni, nak suruh manusia perhati. Tapi tuan-tuan sekalian, kita faham beginilah. Allah Ta'ala ini, kalau benda tak penting, dia tak akan masuk dalam Quran. Kalau benda itu kurang penting, dia masuk. Penting juga, kurang penting, dia masuklah 1, 2. Kalau benda sangat penting, maka dia akan sebut berulang-ulang kali. Dan dalam Quran ni, kalimah yang paling banyak diulang ialah Allah. Alif Lam Mim. Ada hampir 2000 kali. Ini hampir 2000. Setiap muka surat tentu akan jumpa. Dan di antara yang banyak Allah Ta'ala kasi kisah, cerita yang banyak Allah Ta'ala ulang Nabi Adam. Kisah Nabi Adam AS. Itu di antara yang banyak Allah Ta'ala ulang. Maknanya kena ingat balik cintaan kamu. Kamu pernah ditipu oleh iblis dulu ni. Tapi Adam, bapa kamu dulu, dia berjaya untuk kembali ke jannah Allah dan dia dapat kembali kedudukan dalam syurga. Kamu pun kena begitu. Berhati-hati daripada iblis. Tapi kalau kamu telah digoda oleh iblis, cepat-cepatlah kembali kepada Allah Ta'ala. Itu contoh tuan-tuan sekalian. Dan di antara yang alim ulama kita simpulkan tuan-tuan sekalian, dan banyaknya memerhati ni, Allah Ta'ala suruh kita merhati ni, kerana disitulah datangnya sumber ilmu. Dan mula-mula ayat turun tuan-tuan sekalian, bukan ayat semayang. Ayat yang mula-mula sekali turun bukan ayat sembahyang, bukan ayat puasa. Tapi ayat dipanggil Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Maknanya Tuhan yang menciptakan. Dan merenung penciptaan Allah SWT. Dan memang betul tuan-tuan sekalian. Bila dulu orang Islam yang rajin perhati, melahirkan tamadun. Ibn Sina, Al-Biruni, tuan-tuan sekalian, memang orang Islam, Ibn Katsir. Tuan-tuan bayang kalau Ibn Katsir, tuan-tuan sekalian, dia macam mana dia perhati peristiwa sejarah. Dia tulis Bidayah wan Nihayah 10 jilid. Hanya berhenti dia catat sejarah itu 3 tahun sebelum dia mati. Ya, sepanjang hidup dia tu, apa saja berlaku dunia mana sampai dekat dia tulis. Dia tulis, termasuk di tempat dia tulis. Jadilah Al-Bidayah wan Nihayah. Kitab sejarah 3 tahun. Maknanya Quran mengajar mereka untuk merhati, maka perhati. Sebab itu mereka jadi hebat. Dan peranan itu sekarang diambil alih oleh orang barat, Jepun dan sebagainya. Suka perhati, suka mengkaji. Tapi orang Islam dia suka bergaduh. Dia terlebih mengaji fiqh. Terlebih mengaji fiqh, bergaduh. Fiqh ni ilmu khilaf. Ilmu khilaf. Dia tak buat apa yang Allah Ta'ala suruh dia buat. Katakanlah tidak ada seorang pun di langit dan di bumi yang mengetahui perkara yang gaib kecuali Allah. Tidak ada seorang pun
di langit dan di bumi yang mengetahui perkara yang gaib kecuali Allah Ta'ala. Dan mereka tidak mengetahui, bahkan mereka tidak mengetahui bila mereka akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tuan-tuan sekalian, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.